Mesin, iaitu mesin daripada Orimas. Meja tu berkata yang boleh potong dadu, potong slice. Okay, ini adalah mesin dia. Okay, kalau tengok ada punya surface macam ni lah. So ini adalah kawasan bagi atas. Okay, ni kawasan masukkan bahan. Dia ada dua tempat, satu yang bulat, selalunya macam carrot ke, dia orang akan masuk kat sini lah. Kalau ada panjang, masuk kat sini. So kita boleh tengok kompartmen di bahagian dalam. Okay, so ni adalah mata pisau dia yang datang dengan 6 jenis mata pisau. Dan kalau potong slice yang paling nipis ialah 1.5mm. Okay, kalau nak potong slice bawang, kentang, memang sesuai lah pakai mesin ni. So kita boleh tukar mata ni. Okay, dan juga kapasiti bahan yang boleh masuk dalam ni. Tangan saya ni, okay, so dia punya besar ni lebih kurang lah. So in case kalau anda nak masukkan barang yang lebih besar, contoh macam peria yang besar, so boleh potong ataupun dia masukkan dalam sini. So inilah, so masukkan dan just push dia macam ni lah. So dia dalam proses keluar, so kena sediakan tong lah ataupun meja steel macam ni. So kelebihan mesin ni sangat membantu anda untuk mempercepatkan proses potong dadu, untuk buat curry puff kan contohnya. Memang sangat sesuai kalau nak penyediaan contoh macam burger, nak slice bawang. So sangat sesuai sebab mesin ni boleh membantu anda mempercepatkan proses penyediaan bahan masakan. So jangan lupa subscribe di YouTube channel kami, iaitu Wafi Industry. Dan kalau nak tahu harga dia, boleh tengok di website kami, kedai mesin makanan.com. Sekian dulu daripada saya.